Eh, ni mai kau gulit sun run. Tu licun atau bang? Aku challenge semua pengayuk kau. Ratu. Begini. Jual tiket. Dekana ha? Dekana. Hey, pasir bos. Asam ne taneron. Maligo terdagat lu. Ini para terdagat muda. Maligo terdagat sabit. Thank you. Bye, enjoy. Thank you, support. Nam sa sa tegak paksiw. Ada. Tegak ni lagi dalam paksiw guys, kay pista pun lagi apun. Tengok.